Hi everyone. Kali ni saya nak mengajar pula. Okay, saya nak explain pasal sistem ekonomi campuran. Sistem ekonomi campuran ni wujud disebabkan oleh kelemahan-kelemahan yang ada dekat dalam sistem ekonomi perancangan pusat dan sistem ekonomi pasaran bebas. Sistem ekonomi campuran ni diwujudkan untuk mengatasi kelemahan-kelemahan yang kedua-dua sistem tu ada. Definisi ataupun maksud sistem ekonomi campuran ialah sistem ekonomi campuran ni ialah satu sistem yang menggabungkan kelebihan-kelebihan, okay, kelebihan-kelebihan yang ada dekat dalam sistem ekonomi perancangan pusat tu dia gabungkan kelebihan yang ada dekat dalam sistem ekonomi pasaran bebas. Sebab tu banyak negara dekat dalam dunia ni dia mengamalkan sistem ekonomi campuran. Sebab yelah, kalau sistem ekonomi pasaran bebas tu macam negara dia tu terlampau bebas sangat. Kalau sistem ekonomi perancangan pusat pula macam negara tu macam strict sangat. So sistem ekonomi campuran ni dia tengah-tengah. Dia tak bebas sangat, dia tak strict sangat, dia tengah-tengah. Okay? So sebelum ni kita tahu yang kalau sistem ekonomi pasaran bebas, yang kontrol sistem ekonomi pasaran bebas tu ialah pasaran. Pasaran yang kontrolkan ataupun market. Okay? Kiranya kerajaan ke pihak bukan kerajaan ke, semuanya bebas melakukan semua aktiviti ekonomi kan. Itu kalau sistem ekonomi pasaran bebas. Kalau sistem ekonomi perancangan pusat pula, okay, yang berkuasa ialah kerajaan. Kerajaan yang menentukan semuanya. So sistem ekonomi perancangan pusat ni very strict lah, okay, sebab semuanya kerajaan. Memang tak, orang kata tak ada kebebasan langsung. So dalam sistem ekonomi campuran ni, okay, yang berkuasa tu kerajaan dengan pasaran, dua-dua bergabung, bersatu. Kiranya yang berkuasa adalah kerajaan dan juga pasaran. So kerajaan dan pasaran ni dia memainkan peranan yang penting lah. Kerajaan dan pasaran ni memainkan peranan penting untuk menjamin, okay, untuk dipastikan semua aktiviti ekonomi dekat dalam negara yang mengamalkan sistem ekonomi campuran ni, semua aktiviti ekonomi berjalan dengan lancar. Kerajaan dan pasaran ni, okay, tugas dia adalah pertama untuk memperuntukkan faktor pengeluaran. Okay, so faktor pengeluaran ataupun sumber ekonomi yang ada dekat dalam negara tu yang main peranan utama. Okay, siapa yang nak kena bagi-bagikan, dekat siapa nak bagi, macam mana bajet dia apa semua tu. Okay, semua adalah di bawah kawalan kerajaan bersama-sama juga dengan pasaran. Itu dari segi peruntukan sumber ekonomi ataupun faktor pengeluaran. Yang kedua pula, kerajaan dan juga pasaran ni, dia bersama-sama menyelesaikan masalah asas ekonomi yang ada dekat dalam negara tu. Okay, sama-sama cari solution. Ataupun kerajaan dan juga pasaran boleh buat keputusan lah macam mana nak selesaikan masalah asas ekonomi yang ada dekat dalam negara tu. Kerajaan dan pasaran ni dia kena pastikan yang aktiviti ekonomi dekat dalam negara tu berjalan dengan lancar dan juga produktif. Okay, so itu ialah tugas utama kerajaan dan juga pasaran. Pasaran tu ataupun nama lain kita panggil mekanisme pasaran lah. Kalau pasaran yang berkuasa, harga barang dan perkhidmatan kat dalam negara tu pasaran yang tentukan. Dia guna interaksi antara kuasa permintaan dan kuasa penawaran. Tapi kalau berlaku penyelewengan, okay, kalau berlaku penyelewengan ataupun ketidakstabilan ekonomi, so kerajaan akan campur tangan. Kenapa kerajaan campur tangan dalam urusan atau aktiviti ekonomi? Dia ada beberapa sebab lah ataupun tujuan. Ada 6 tujuan utama kenapa kerajaan campur tangan dalam aktiviti ekonomi. Tujuan yang pertama, kenapa kerajaan campur tangan? Sebab kerajaan nak membekalkan barangan awam. Bila kerajaan campur tangan dalam aktiviti ekonomi, kebaikannya ialah kerajaan ni dapat bekalkan barang awam kepada masyarakat ataupun penduduk dalam negara tu. Barang awam ni apa sebenarnya? Barang awam ni sebenarnya, okay, barang yang semua orang boleh guna. Semua orang yang duduk dekat dalam negara tu boleh guna. Okay, tak ada siapa yang terkecuali. Okay, contohnya macam kalau dulu-dulu ada public phone. Okay, benda-benda yang public, yang awam kan. Contohnya macam public phone, traffic light, apa lagi, sekolah kerajaan, sekolah menengah, sekolah rendah,
okay, semua orang boleh masuk sekolah. Lepas tu klinik kerajaan lah, yang kita kena bayar, yang warga negara kena bayar RM1 je. Kalau macam dekat Selangor ni, okay, ataupun mungkin ada dekat negeri-negeri lain, saya tak tahulah. Kalau dekat Selangor, ada bas Selangor, okay, bas tu free je. Okay, dia ada beberapa tempat lah yang korang boleh pergi. Kalau naik bas tu free je. Kalau nak pergi dekat tempat-tempat yang bas tu, pergilah. Okay, so itu contoh lah. Itu contoh barang awam. Okay, barang yang kerajaan sediakan kepada masyarakat. Semua orang boleh guna. Barang awam ni kerajaan sediakan secara percuma. Okay, semua orang boleh menikmatinya secara percuma. Ada duit ke tak ada duit ke? Korang boleh je guna barang awam tu. Contohnya macam taman permainan, sekolah. Semua orang boleh pergi sekolah sekarang ni, sekolah kerajaan kan. Okay, cuma yuran tu pun sikit je dia kenakan. Kiranya barang awam ni ada juga kerajaan kenakan bayaran. Tapi bayaran tu tak banyak, sikit je. Kerajaan buat macam tu sebab dia nak semua orang mampu untuk pergi ke sekolah. Pendapatan tu dapat dikecilkan sebab agihan pendapatan tu menjadi seimbang. Okay, kalau ikut sistem ekonomi perancangan pusat, dia kerajaan agihkan barang dan perkhidmatan tu sama rata. Okay, bila dia agihkan sama rata, agihan pendapatan tu jadi seimbang. Jurang pendapatan tu dapat dikecilkan. So itulah kelebihan sistem ekonomi perancangan pusat yang diambil masuk ke dalam sistem ekonomi campuran. Sebab tu kerajaan campur tangan. Tujuan yang keempat, kenapa kerajaan campur tangan dalam ekonomi? Dalam sistem ekonomi campuran, okay, kerajaan akan campur tangan sebab dia nak mengurangkan kesan externality. Kalau korang tengok daripada perkataan externality, externality daripada external, okay, external tu maksudnya luaran. So kesan externality adalah kesan luaran. Okay, so kerajaan dia nak kurangkan kesan luaran. Kesan externality ni sebenarnya dia ada dua. Okay, satu kesan externality positif dan satu lagi kesan externality negatif. So kesan externality positif ni dia mendatangkan faedah. Okay, so yang itu kerajaan tak kurangkan lah. Okay, sebab dia mendatangkan faedah, okay, sekaligus dia mengutamakan kebajikan masyarakat lah. Yang kesan externality negatif ni lah yang kerajaan nak kurangkan. Okay, so kesan externality negatif ataupun kesan luaran negatif ni adalah kos. Okay, kos yang terpaksa ditanggung. Okay, kos yang terpaksa ditanggung akibat daripada urusan jual beli. Okay, urusan jual beli ataupun aktiviti ekonomi yang dijalankan. Kesan luaran ni terjadi di antara dua pihak, antara pihak pengeluar dan juga pihak pengguna. Diorang ni yang menjalankan aktiviti ekonomi, diorang ni yang menjalankan kegiatan jual beli. Okay, so bila diorang buat urusan jual beli, diorang tak ambil kira kos-kos lain yang terlibat ataupun kos luaran yang terlibat. Kos-kos ni umpama macam kos luaran yang kita tak jangka pun akan berlaku. Okay, dia unexpected lah, dia berlaku secara tidak langsung. Okay, yang kita tak boleh gambarkan. Kesan luaran negatif ni dia akan menjejaskan kebajikan masyarakat. Okay, dia akan menjejaskan kebajikan masyarakat. So sebab itulah kerajaan dia nak mengurangkan kesan luaran negatif. Contohnya kilang pembuatan kertas. Katakanlah kilang pembuatan kertas ni, okay, dia buang sisa toksik ke dalam sungai. Okay, sebab okay, kilang ni dia nak memaksimumkan keuntungan dia. Okay, dia nak jimat kos, dia nak dapat untung yang banyak. So dia shortcut, dia guna jalan shortcut. Okay, dia pentingkan diri, dia just buang sisa toksik ke dalam sungai. So apa yang jadi, akan wujudlah pencemaran air. So bila berlaku pencemaran air, akan mendatangkan kesan-kesan yang buruk kepada masyarakat. Contohnya, kesihatan penduduk setempat akan terjejas. Okay, so bila kesihatan penduduk terjejas, akan menyebabkan peningkatan dalam kos perubatan. Okay, terpaksa tampung pula kos perubatan tambahan untuk pulihkan kesihatan penduduk setempat. Okay, so itulah
kos-kos yang tak diambil kira, okay, dalam urusan jual beli tu, okay, antara pengeluar dan juga pembeli. Kesan yang lain kalau berlaku pencemaran air, contohnya macam apa yang berlaku dekat Selangor. Contoh dekat Selangor ni banyak sangat berlaku, kiranya macam kerap berlaku pencemaran air. Okey. Masalah dekat Selangor ni memang famous dengan masalah tak ada air, masalah putus bekalan air. Sebabkan masalah ni lah pencemaran air. Okey. Pencemaran air ni lah menyebabkan terputus ni bekalan air. Okey. So bila berlaku pencemaran air, syarikat bekalan air terpaksa menghentikan operasi sebab dia tak nak bagi, dia tak nak salurkan air kotor kepada masyarakat, kepada penduduk setempat, so dia terpaksa stop. Okey. So bila dia berhentikan operasi, apa yang terjadi? Kita tak ada air lah. Okey, so kita tak ada air, terpaksa ada air, tunggu lori tangki sampai. Okey, ataupun ada orang lain tu terpaksa tidur dekat hotel. So semua tu melibatkan kos. Syarikat bekalan air terpaksa hantar lori tangki air. Okey, tu adalah kos. Lepas tu syarikat bekalan air terpaksa test air yang tercemar tu. Okey, rawat air yang tercemar tu, itu adalah kos. Kos-kos seperti itu bukan sahaja merugikan syarikat bekalan air tu, tapi juga menjejaskan kebajikan penduduk setempat. Okey, so itu adalah contoh. So kerajaan tak nak kebajikan penduduk ni terabai, so sebab tu kerajaan campur tangan. Dia tak nak, dia nak mengurangkan kesan externality negatif ni. Tujuan yang kelima, kenapa kerajaan campur tangan dalam ekonomi? Sebab kerajaan dia nak kawal harga barang dan perkhidmatan. Sistem ekonomi campuran ni dia ambil kira harga pasaran. Okay, tapi kerajaan campur tangan juga sebab dia nak kawal harga barang dan perkhidmatan. Kalau sesebuah negara tu okay, terlalu bergantung kepada harga pasaran, okay, so kiranya harga barang dan perkhidmatan tu ditentukan oleh kuasa permintaan dan kuasa penawaran. So contoh kalau macam hari raya, orang akan berebut-rebut beli daging, ayam untuk buat rendang semua kan. So bila tiba musim perayaan, permintaan, contoh permintaan daging dan ayam tu akan meningkat. Bila permintaan meningkat, okey, tapi penawaran tu kurang, stok supply ayam dengan daging berkurang, tak ada, sebab kau orang terlalu banyak beli. Okey, sampaikan stok kurang. Bila stok kurang, bila bekalan ayam dengan daging kurang, peniaga tu naikkan harga barang. Okay, peniaga naikkan harga barang melampau-lampau. Bila benda tu terjadi, dia akan efek kepada pembeli. Pembeli ataupun pengguna, pembeli akan terasa kesan dia. Kerajaan ni dia tak nak peniaga-peniaga ni ataupun pengeluar dia ambil kesempatan ke atas pengguna ataupun pembeli ni. Okay, sebab tu kerajaan kawal harga barang dan perkhidmatan. Okay, contohnya kerajaan ditetapkan harga sekilo ayam berapa? RM7.50. Kalau RM7.50, semua kena jual RM7.50. Kalaulah pengguna ataupun pembeli tu notice yang peniaga tu ataupun pengeluar tu dia naikkan harga berlebih-lebihan, so diorang boleh report, dia boleh buat aduan dekat KPDNK HEP ataupun Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna ataupun KPDNKK, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan. Okay, so diorang boleh report kat situ lah untuk mengadu. So itu adalah contoh, okay, kenapa kerajaan kawal harga barang dan perkhidmatan. Okay, sebab dia nak jaga kebajikan pengguna, dia nak jaga kebajikan rakyat ataupun masyarakat setempat. Tujuan yang keenam, kenapa kerajaan campur tangan dalam ekonomi? Sebab kerajaan nak melaksanakan program ekonomi awam. Okay, so program ekonomi awam ni ialah program-program yang kerajaan buat untuk bantu orang awam, untuk bantu penduduk dalam negara dia tu lah. Okay, untuk bantu merancakkan lagi ekonomi dalam negara tu. Contohnya, pada tahun 2020 ni, hampir seluruh negara dekat dalam dunia ni okey menerima kesan akibat daripada COVID-19, okey, ataupun
coronavirus ni lah. So disebabkan itu hampir semua negara mengalami kemelesetan ekonomi. Okay, ekonomi dunia merudum teruk pada tahun 2020 ni. So kerajaan negara masing-masing diorang buat juga beberapa program-program yang tertentu untuk bantu pulihkan balik ekonomi. Sama juga macam Malaysia. Malaysia pun buat beberapa program khas, program ekonomi awam untuk bantu memulihkan semula ekonomi negara. Okay, contoh program ekonomi awam yang kerajaan buat, okay, contohnya ialah masa awal-awal buat Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Masa awal-awal buat tu kerajaan buat package prihatin. Okay, package prihatin ni adalah package rangsangan ekonomi prihatin rakyat. Okay, so ada banyaklah program-program yang kerajaan bagi kepada rakyat, okay, untuk bantu rakyat, okay, pulihkan ekonomi masing-masing, untuk bantu rakyat meneruskan kelangsungan hidup. Contohnya macam moratorium, macam-macam lah kerajaan bagi, kan. Okay, lepas daripada package prihatin tu, sambung pula dengan penjana. Penjana ni ialah pelan jana semula ekonomi negara. Okay, so penjana ni kerajaan buat, so ada banyaklah program-program kat bawah dia yang kerajaan buat untuk bantu pulihkan ekonomi negara, okay, dan juga bantu rakyat dalam dalam negara kita ni lah. Okay, contohnya macam program subsidi upah, lepas tu pengeluaran air lestari KWSP, AISINA, so macam-macam kerajaan buat, okay, untuk membantu pertumbuhan ekonomi sesebuah negara ni.